dengar cakap apa ni saja tu dia dengar. Camping pun kita banyak. Betul lah, betul.
On the MP je lah sampai main pun. Oh, on the Ah! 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 Ah!
Asal dia pakai ni? Aduh. Asal? Alamak. Haha, datang. Haha. Wih, dia main jahat tu. Main jahat tu. Jahat tu. Ya Allah. Farid tak apa tu.
Okay, teman. Tengok. Assalamualaikum.